Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ramai yang tanya macam mana nak ke lokasi Tabib Adam ni. Okay, just type je Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Okay, so depan saya ni adalah Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Kita boleh nampak. Dan sebelah depan Klinik Masjid Tanah adalah Petron. Okay, rumah kita ni adalah betul-betul bersebelahan dengan Petron Masjid Tanah. Nampak tak ada lorong kecil ni? Okay, kalau kita tengok ke kanan sikit. Okay, kita pusing. Alright, so dekat kanan ni okay, ada rumah warna kuning. Betul-betul sebelah Petron Masjid Tanah. Okey, masuk saja lorong ni, kita akan nampak satu banner lah. Okey, Tabib Adam punya ni herbs dia lah. Okey, so setiap pelanggan ataupun setiap pesakit wajib parking dekat luar sahaja dekat sini Okey, dekat luar pagar saja sebab dekat dalam rumah hanya untuk pekerja dan keluarga saja. Okey, so dekat sini okey, kita pause kejap. Kita tengok sebelah kanan ni. Okey, sebelah kanan ni adalah tempat menunggu pesakit lah. Okey, so kita akan tunggu nombor giliran semua dekat sini sampai nombor dipanggil. Okey, so sebelah kiri saya pula ni merupakan bengkel ataupun tempat kita buat rawatan. So bagi mereka yang masih baru, okey, so masa kita untuk merawat adalah daripada pukul 9 pagi sehingga 5 petang sahaja. Lepas tu kita dah tak terima dah mana-mana pesakit. Sebab apa? Sebab kita pun ada waktu bekerja kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anda di luar sana, warga-warga utara Thailand, Kelantan, Terengganu, Perlis, Perak, saya telah buka cawangan di Pantai Irama, Bacok, Kelantan. Yang untuk dapatkan rawatan, datanglah ke alamat tersebut, ya. 2737 Jalan Kuala Nipah, Bacok, Kelantan. Ya, boleh waste alamat tu dapat ke sini. Ya. Lorongnya berdepan dengan Majlis Daerah. Ya, Bacok, Kelantan. Masuk dalam terus di pagar nanti akan nampak banting dan banner. Ya. Dia banting dan banner seperti ini. Kamu akan nampak dari pagar sana, masuk terus dalam rumah ni, kawasan ni, ya. Ini adalah tempat kita buat pusat rawatan terapi kita. Ya. Sekian. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fayakun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Hari ini 29 Oktober 2022. Ya, Puan? Dari mana? Linggi. Dari Linggi, pertama kali datang. Nama siapa, Puan? Nur Hazira. Nur Hazira. Tahu kat sini melalui YouTube atau dari saudara mara, sahabat anda? Sahabat. Sahabat. Ini siapa? Adik, suami? Bakal suami. Ha? Bakal suami. Bakal suami. Okey. Masalah, Puan? Masalah, Puan? Saya batuk dah dekat nak setahun dah. Bila malam je kena. Malam suara pun tak elok lah sangat ni. Daripada bulan 3 saya batuk sampai sekarang. Ya. Tu lah. Batuk tu berkahak ke apa ke kosong? Kahak ada tapi susah nak keluar. Muntah pun lendir. Ya, yalah. Okey. Nama tadi siapa, Puan? Nur Hazira. Nur Hazira. Okey, ya. Puan ada kencing manis darah tinggi? Tak ada. Tak ada. Darah tinggi tu on off lah. Ni saya bagi minum air herba. Air herba janggut Adam. Ni, ya. Kalau pernah tengok YouTube, dia tahulah ni herba janggut Adam, herba Tuan Guru. Saya bagi minum. Puan syahadah sekali, bismillah. Niat nak baik minum. Minum habis, ha? Habiskan. Ya. Batuk tu memang sentiasa batuk Yup, malam je kena. Malam lah. Tu saya tanya malam ni kan. Siang kurang. Siang kurang. Kadang kat tempat kerja pun kadang-kadang kena siang. Ya. Tapi malam tu hari-hari lah. Abang bekerja lah, tak berniaga. Kerja.
Saya kerja. Apa yang saya tengok dalam diri puan ni, pertama ada saka, gangguan dan ada sihir. Saya bagi tahulah tu je. Dia kalau untuk rawatan saya bagi tahu mahar teruslah. Kalau nak saka di sini kita hancur dan matikan, begitu juga dan gangguan sihir juga. Tapi saya bagi tahulah kalau sihir ni dia berulang. Sebab dia tengok pada orang yang nak hantar sihir itulah. Orang yang hantar sihir tu dia nak hantar ikut dia lah. Kalau saka dan gangguan kita hancur dan matikanlah. Yang sihir tu dia macam mana nak cakap kan? Dia dengki ke, sakit hati ke, kenapa dia nak buat saya? Sakit ain lah. Macam mana? Dia sakit ain lah, dia tengok puan macam mana. Saya pun tak tahulah apa yang dia tengok pada puan. Tapi dia rasa tak selesa lah, tak senang hati lah tengok puan. Mata dia tak suka tengok Tak puan suka. ke, apa ke. Seandainya puan nak buat rawatan, hancurkan saka, gangguan dan sihir, mahar dia 300 seorang. Macam mana, Dik? Ya. Boleh lah. Boleh. Ikhlas ya? Buang saka semua. Aduh. Elok sekali senang. Sekali jalan kan senang. Kan kalau Tahan malam memang tak boleh tidur. batuk Pukul 11 tu kena sampai pukul 2-3 pagi. Pagi kan nak kerja, Batuk je. batuk tak kerja. Batuk tu gatal lah. Gatal. Gatal. Dia duduk nyucuk ni kat leher ni. Lepas tu muntah lendir. Kahak ada lagi. Yelah. Muntah tu tak habis lah. Rumah puan kat mana? Puan duduk taman ke? Duduk rumah kampung ke? Rumah rakyat Linggi. Rumah rakyat Linggi. Okey. Kenderaan? Kenderaan? Kereta? Motor? Kereta ada, motor ada. Satu-satu ke dua-dua? Kereta satu, motor dua. Dalam hati Allah kaki jangan silang. Rumah rakyat Linggi, kereta satu, motor dua, ya. Dalam hati Allah tangan. Nur Azira. Nur Hazira. Hazira. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna. Puan buka cincin. Maaf. Ni, dalam. Boleh. Buka. Buka je lah. Kita nak lurut tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum ni puan ada pergi buat rawatan tak dekat tempat lain? Ada. Lepas tu dia ulang ulik datang. Sakit. Ulang-ulang. Seminggu dia elok lah. Ya. Dia ada ubat pergi, biasa je lah. Ya. Kampung ni kan. dia ada datuk bagi barang tak? Tangkal ke? Tak ada. Tak ada. Tawar air Ayat-ayat ke tawar air saja, air minum lah. air minum je. Okey zikir. Mata buka.
Sakit tak? Sakit? Tak. Boleh tak saya nak spray dalam mulut boleh? Ni boleh dalam mulut. Saya tengok sudah buat dah. Cuba lidah tu macam ni kan. Okey.
Duduk separuh kursi pun. Buka Fisma dek. Buka mus ya. Perhatian, sila matikan telefon bilik anda sebelum masuki ke bilik rawatan. Saya ulangi, sila matikan telefon bilik anda sebelum masuki ke bilik rawatan. Terima kasih.
Panggilan Buka mulut. Mata. 24 dan 25. Okey dah. Telan Buka mata pula. Masuk ke rawatan. Rasa dia tak sedap Handphone dah mati dah. Sakit tekak elok tu. Anak saya ni apa? Okey, Wan. Acik masuk dulu. Acik respon. Apa rasa badan? Dengan? Dengan? Belakang pun ada Ada. Saka Sakit. memang. Saka dia buat badan kita berat. Tak berat kat sini atau tak kat Belakang. sini ke, kat pinggang ke, kat lutut ke. Orang tua selalu dia pegang lutut dah. Dalam mulut macam mana tekak dada? Okey. Rasa ringan? Rasa lega? Ha? Perut ada masalah tak? Perut memang ada masalah. Apa tu? Ada sengugut? Selalu berak darah. Keluar darah. Darah hidup. Buang air besar? Buang yang besar tu. Keluar darah dulu, lepas tu bau. Bau buang air besar? Bau najis tu. Salam. Macam mewarisi dengan dia tak kuat kan sebab rawatan tak tahu lah sebab yang memang dia dekat dalam mungkin ada isi tapi dari buat rawatan tak aku juga kan dia terus menurunkan saya kata apa kan sebab dia nak suruh ambil tapi orang sini tak tahu lah yang dia banyak dah masa ke yang ni ambil sebab itu dia tadi tu kerja saya rawat tak rawat tak ni kalau Tak, yang anak tak yang dia buat ni. Saya suruh buat sekali. itu yang dah ayah itu ayah datang buat datang ayah datang Buat dia. Sakit tak semua lagi. mana ayah Ayah ada yang mengikuti itu kan dia takut dengan tidak buat jadi sementara buat kuliah tak tahu lah yang awal tahun tadi awal tahun ada orang tegur Kaki dia. macam ada orang tahu benda ada orang tak nampak benda orang yang saya juga itu kan dia tahu sebab kawan saya daripada negeri Selatan buang kan dia dekat kau ni Cipingan okey tak? Jumpa orang Indonesia yang dekat sini dekat Malaysia. kadang-kadang lah. Saya memang ada ni. Cara tinggi macam ni lah.
Kurasa badan. Cuba berdiri. Dengan tak. Pusing. Okey. Kurasa badan. Dengan. Tanya lah sama dia. Okey. Perut, pinggang belakang. Okey lah. Belakang ni selalu. Selalu berat Memang kan? duduk situ ni. Dulu itulah kata badan berat, orang kata banyak saka. Saka memang memberatkan badan sebab kita rasa malas, berat. Tu saka family ke apa tu? Saka mak ayah lah, kita dapat dari mak ayah. Yang sihir tu akak tahu ke? Kawan ke apa ke? Kita tak boleh cakap, cuma kita boleh bagi tahu sihir saja. Itu sajalah. Ni elok terus lah ni. InsyaAllah. Saka memang kita mati lah. Yang sihir tu. Sihir dia berulang, saya cakap. Tengok je. Selagi orang tu nak hantar, kita tak boleh nak tahan lah kan. Nah. Kerja pejabat ke kerja apa? Banyak anak buah bawahan ke? Kerja kilang je kak. Dengan kawan tak mak? Kawan ada lah. Sebelum ni kerja kilang tu memang sakit kan. Lepas tu saya berhenti. Berhenti. Dia nak saya susah lah kot. Iyalah, biasalah. Berhenti. Sakit ain dia. Lepas tu ni saya dah kerja tempat lain dah. Kilang lain lah. Jauh daripada kilang tu lah. Tak tahu lah kan. Bahagian HR ke admin. Tak lah, biasa je. Yang saya berhenti sebelum ni assistant warehouse, assistant supervisor. Dah berhenti dah situ. Yelah. Kan dia nak buat lagi kan. Kita tahu lah dia kan. Kita dah berhenti lama dah. Saya mengalah lah kan. Yelah. Faham. Tak adalah nak melawan dengan dia ke apa. Bersih dah. Saka bersih dah, gangguan pun bersih dah semua. Semua Sihir pun tu lah. bersih dah. Sihir pun dah bersih dah. Untuk sesi yang ni. Jadi seandainya dia serang Dia lagi, tu hantar tak balik, payah nak. tu. Dia macam tu lah maksud dia. Kaki-kaki jangan silang. Kerja shift ke? Tak, normal. Normal. Perut ada rasa dengan perut. Dengan Selalu bahu dengan belakang lah berat. Bahu selalu berat. period ada senggugut tak? Tak ada. Dia pun ni. Alhamdulillah. Dah bersih, saka dah mati, gangguan sihir pun dah mati dah. Tapi kena ingatlah sihir berulang tapi kita minta tak ada lagi. Kita doa-doa kan. Tak minta jauh, sakit tak tahan. Tak boleh tidur, nangis semalam. Acik nak tutup badan, masukkan semangat, pembimbing kesihatan yang baik, gembira dengan keluarga, sentiasa sihat ya, rezeki, masukkan cahaya ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Itu yang sekiranya nanti saya juga aku balik berdengar dekat bapak tadi apa itu. Ya. Ya Allah. Gimana bapaknya lebih dulu kita? Tak tahu. Saya tak tinggal ada. Saya kalau dia berdebati tu memang besar pagi. Tak tahu lah. Nanti dari rumah sekolah tu. Boleh jangan dalam rumah. Satu lagi nak bagi tahu, herba ni baik untuk dalaman. Belum kahwin pun memang boleh minum, tak apa. Untuk yang usus-usus dalam kata berdarah tu, berak apa ada masalah, untuk batuk-batuk tu. Dia rawat tu dalam tu ada 30 penyakit. Dia tengok dik. Ni kan. Baca yang ni. Tak apa, dia ini pun tak apa. Seandainya dia ada rezeki, nak beli telefon yang nombor, dia akan jawab. Dia hantar barang sampai baru bayar. WhatsApp dia lah. Ya? 70. Itulah. Yang saka ni tak punya mak ayah dia. Macam mana? Saka. Saka tak, kita semua ada saka. Dapat dari mak ayah, nama saka keturunan. Itulah dapat dari mak ayah kita. Semua orang ada. Sama ada kita percaya dengan tidak saja. Ada orang tak percaya. Tak percaya tak apa. Kita tak paksa suruh percaya pun. Saka memang ada. Saka memang ada. Bapa baby baru lahir pun datang. Buat rawatan, buang saka. Pada melala air masa yang malam bayar. Kata saka. Terpaksa lah. Bagi lepas tu adik kat saya jatuh aku ni. Nak tolong bapak saya untuk buang. Yang sihir tu dia hantar macam mana tak? Dia Okey, sekarang apa rasa badan? okey. Okey, sebelum dan selepas ada beza? Belakang tadi sakit kan. Ni dah okey. Yang macam sikit kat dengan netizen. yang macam batuk tu malam je lah. Minta malam ni tak ada lagi kan. Habis rasa lega tak dekat tegak? Kat leher rasa lega nak cakap dengan netizen kat luar. Cakaplah macam mana. Siapa ada penyakit yang berubat tak baik, datanglah sini. Macam mana? Alhamdulillah lepas berubat ni badan rasa ringan, batuk pun leher tu kurang lah gatal dia kan. Kalau ada gangguan ke sihir ke saka boleh lah datang sini, InsyaAllah. Kita minta pada Allah sihat. Kita kena yakin lah. Kita kena yakin kan tiap-tiap penyakit ada penawarnya. Yang menyembuhkan Allah Ta'ala. So ya netizen di luar sana, silalah datang ke pusat terapi Tabib Adam Mat Isa Masjid Tanah. Siapa ada yang penyakit yang yang mistik tu lah, payah nak baik datang sini. InsyaAllah tim-tim kami akan ikhtiar dan berusaha untuk merawat anda. Janji kita yakin dan percaya yang menyembuhkan Allah Ta'ala. Jangan lupa ya, share, like, subscribe, tekan loceng, kring-kring. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kun fayakun.